Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seterusnya saya akan berkongsi berkaitan dengan tajuk The Entrepreneurial Motivation. Jadi sebelum saya lanjut ke slide seterusnya, saya petik satu kata-kata daripada Thomas Edison yang mana many of life failures are people who did not realize how close they were to success when they gave up. Okey, apa yang kita akan belajar pada hari ini ialah yang pertama berkaitan dengan what is entrepreneurial motivation. Yang ini lebih kepada definisi motivasi keusahawanan. Yang kedua adalah sources of motivation, sumber kepada motivasi. Yang ketiga adalah models of entrepreneurial motivation. Yang seterusnya adalah triggers and barriers to entrepreneurial motivation. Dan yang seterusnya adalah ways to enhance entrepreneurial motivation. Jadi sebelum kita pergi lanjut, eloknya kita memahami dulu apa yang dimaksudkan dengan entrepreneurial motivation ataupun dalam bahasa pendeknya kita panggil sebagai EM. EM refers to the way in which urge, drive, desires, striving, aspiration or needs direct control or explain the entrepreneurial behavior of human being. Michael Julius defined motivation as the act of stimulating someone or oneself to get a desired cause of action. Bermaksud sesuatu perkara yang mendorong seseorang untuk melakukan sesuatu perbuatan. Mungkin ada faktor-faktor tertentu yang mendorong seseorang untuk melakukan sesuatu tindakan. Yang ini kita panggil sebagai faktor yang mendorong seseorang untuk bermotivasi atau lebih bersemangat untuk melakukan kerja. Jadi socio-psychological antecedent of entrepreneurial behavior ada beberapa. Yang pertama adalah self-concept. Ada beberapa perkara antecedent berkaitan dengan sikap usahawan yang berkait rapat dengan sosio-psikologi. Yang pertama merujuk kepada self-concept. Sebagai contohnya dia melihat I see myself as an entrepreneurial person. Dia melihat diri dia itu sebagai orang usahawan. Jadi disebabkan keyakinan dia, disebabkan dia lihat diri dia mempunyai bakat keusahawanan, dia bermotivasi untuk berniaga, untuk melakukan bisnes dalam kehidupannya. Yang kedua adalah yang mendorong motivasi seseorang juga adalah lebih kepada belief system, iaitu sistem kepercayaan. Dia juga percaya kepada diri dia bahawasanya dia mampu untuk melakukan sesuatu ataupun lebih tepat dia mampu untuk melakukan perniagaan atau melakukan sesuatu dalam tindakan keusahawanan. Dia fikir entrepreneurship is a good thing. Dia sentiasa berfikiran positif untuk melakukan keusahawanan atau melakukan perniagaan. Yang seterusnya adalah faktor yang lain mendorong untuk dia melakukan keusahawanan ialah perceived societal norms. Yang bermaksud people within my environment, sebagai contohnya family, friends, peers approve to entrepreneurial behavior. Kadang-kadang ada juga keluarga, kawan-kawan dan yang terdekat memberi semangat dan memberi motivasi kepada seseorang untuk melakukan sesuatu tindakan positif, terutamanya dalam tindakan ataupun dalam bidang keusahawanan. Keluarga memberi semangat, keluarga memberi dorongan, keluarga memberi macam-macam kepada seseorang untuk memastikan dia terus bermotivasi untuk melakukan sesuatu tindakan supaya lebih berjaya. Kawan-kawan kadang-kadang membantu juga atau mendorong kita untuk melaksanakan perniagaan atau keusahawanan. Sebab itu kita perlu berada dalam circle yang positif. Kerana circle yang positif akan memberi motivasi yang positif. Jika mana kita berada dalam circle yang negatif, jadi motivasi yang negatif mungkin akan menghantui hidup kita. Disebabkan oleh circle yang positif, kita akan dapat motivasi yang positif, seterusnya akan mendorong kita untuk lebih berjaya.
Dan sebaliknya, jika mana kita memiliki keluarga atau kawan-kawan atau rakan-rakan yang terdekat yang mempunyai persepsi negatif dan selalu memberi dorongan negatif, jadi secara tidak langsungnya ia akan menyebabkan kita sentiasa berfikiran negatif dan secara tidak langsungnya akan membantutkan usaha kita untuk lebih berjaya. Seterusnya adalah perceived instrumentality, yang bermaksud displaying entrepreneurial behavior will help me to achieve my life purpose or maximize my utility. Dan antara lain juga adalah self-efficiency. I believe that I can display the behavior and attitude required to success as an entrepreneur. Dan seterusnya adalah intrinsic motivation, yang bermaksud interest and enjoyment, ataupun kita juga panggil sebagai pull factor, ataupun kita juga panggil ia sebagai push factor, yang ini lebih kepada keperluan. Jadi ada seseorang itu dia memang minat untuk melakukan aktiviti-aktiviti keusahawanan, ataupun dia dah mempunyai interest, ataupun ia sudah berasa gembira untuk melakukan aktiviti keusahawanan, itu juga menjadi satu motivasi kepada dirinya untuk lebih berjaya dan seterusnya melangkah lebih jauh dalam bidang keusahawanan. Antara elemen EM entrepreneurial motivation ada 3. Yang pertama motif, yang kedua adalah behavior, yang ketiga adalah goals. Kan? Ketiga-tiga elemen ini berkait rapat. Motif yakni bermaksud dalaman kita, motivasi kita, kan? Motivasi dalaman kita, sikap kita untuk kita lebih berjaya. Jika mana kita bersikap positif, ia akan bantu kita untuk lebih berjaya. Yang seterusnya adalah behavior, sikap, attitude kita. Macam mana attitude kita, sikap kita, kerja keras kita, rajin kita, kan, akan bantu kita untuk lebih berjaya. Dan yang seterusnya adalah goals. Goals ini adalah aims. Apa yang kita nak capai? Apa yang kita nak capai? Kita nak capai benda itu yang lebih besar ataupun kita nak capai sekadar cukup rasa sahaja. Sudah tentu kita nak capai satu cita-cita yang besar. Sebab itu motif behavior akan mempengaruhi antara satu sama lain untuk mencapai goals yang lebih besar. Kita mempunyai motivasi yang kuat, kita mempunyai sikap yang bagus dan seterusnya, insya-Allah goals kita atau cita-cita kita akan dicapai dengan lebih berjaya. Link between motive, behavior and goals. Motive people differ not only in their ability to do, but also in their will to do or motivation. The motivation of people depends on the strength of their motive. Motive are needs, wants, drive, or impulse within the individual. Motive are directed to a goals which may be conscious or subconscious. Kadang-kadang manusia ini dia berbeza dari segi keupayaan untuk buat sesuatu. Tetapi bergantung kepada motivasi seseorang tersebut untuk mencapai ataupun untuk meneruskan cita-cita tersebut. Jika mana dia mempunyai keupayaan tetapi dia tidak mempunyai motivasi yang kuat untuk mencapai cita-cita tersebut, nescaya mungkin ia tidak akan berjaya. Tetapi jika ia mempunyai keupayaan yang biasa-biasa dan mempunyai motivasi yang kuat untuk mencapai cita-cita yang ingin dicapainya, dan pada masa sama ia bekerja keras untuk mencapai cita-cita tersebut, insya-Allah dia akan berjaya untuk mencapai cita-citanya. Seterusnya behavior. Behavior adalah is need based and goal oriented. The basic unit of behavior is an activity or a series of activities. As human beings, we are always being something, walking, talking, eating, sleeping, walking, and the like. Why do people engage in one activity and not another? How can we understand, predict, and even control what activity or activities a person may engage in at a given moment? To predict behavior, one must know which motive or need of people evoke a certain action at a particular time. Behavior ini berkait rapat dengan sikap, kan, perlakuan kita. Sudah tentu untuk berjaya kita perlu tunjukkan sikap yang baik, perlakuan yang baik, rajin, berdedikasi untuk mencapai cita-cita kita.
Jadi kita perlu tonjolkan sikap yang positif, behavior yang positif supaya ia mendorong ke arah kejayaan yang lebih tinggi. Dan yang terakhir sekali adalah goals. Goals adalah outside and individual. They are sometimes referred to as hope for towards, which motive are directed. These goals are also called incentive, which may be tangible rewards such as increased pay or intangible rewards such as prize or power. Goals ini adalah apa yang kita nak capai. Jadi disebabkan goals yang kita nak capai, faktor antara motivation, faktor behavior akan memain peranan penting dalam mencapai goals yang kita nak. Jadi sudah tentu motivasi yang positif, behavior yang positif akan bantu kita untuk mencapai goal dengan lebih jayanya. Jadi kalau tengok kepada gambar rajah, hubungan di antara motif, behavior dan goals, ia sangat berkait rapat seperti yang saya telah jelaskan sebelum ini. Jadi ia memainkan peran penting, motivasi yang positif, behavior yang positif, seterusnya dapat mencapai goals yang kita inginkan. Dugaan barriers atau cabaran dalam hidup itu sudah menjadi lumrah dalam hidup kita. Jadi dengan motivasi yang tinggi, sikap yang positif, kan, sikap yang sentiasa positif akan membantu kita untuk mencapai goals yang lebih berjaya. Okey, ini adalah sebuah sedikit gambar rajah berkaitan di antara hubungan di antara motif, behavior dan goals. Semuanya sangat berkait rapat. Jadi sources of entrepreneurial motivation, yang pertama internal ataupun kita panggil juga sebagai intrinsic. Sebagai contohnya adalah personal goals, need for achievement ataupun ambition. Itu sumber dalaman. Faktor-faktor yang mendorong kepada motivasi kita. Itu personal goals, cita-cita yang kita nak capai. Need for achievement, keperluan untuk mencapai sesuatu. Ambition, cita-cita kita. Dan ada juga faktor external ataupun kita panggil juga sebagai extrinsic. Sebagai contohnya, compulsion force to do something. Ada suatu faktor paksaan yang mendorong kita untuk buat sesuatu. Sokongan support, successful entrepreneurs, access to capital ataupun status. Ini adalah faktor luaran. Jadi ada beberapa model untuk entrepreneurial motivation. Yang pertama kita panggil sebagai needs based entrepreneurial motivation yang diperkenalkan oleh David McClelland, yang mana memberitahu bahawasanya achievement akan memotivasikan manusia. Behavior of achievement akan mendorong ataupun akan memotivasikan manusia. Behavior of achievement motivate people. Okay. Seterusnya ada model entrepreneurial intention model yang diperkenalkan oleh Gary Siegel. Okay, seterusnya ada model of enterprise formation. Okay. Ada beberapa faktor yang triggers to start up sesuatu perkara. Yang pertama, invest. Maksudnya need a job, way to personal saving. Yang kedua adalah creativity kan, untuk take advantage of own talents. Seterusnya autonomy, status, market opportunity and money. Maksudnya kita perlukan duit untuk memulakan sesuatu perkara. Okay. Antara barriers to startup adalah yang pertama adalah lack of resources, kan, kadang-kadang lack of marketing skills, lack of expertise, lack of information. Seterusnya adalah compliance cost, sebagai contohnya high tax, fees. Ini semua adalah barriers dalam mencapai kejayaan yang kita inginkan. Hard reality assessment that risks are greater than expected, uncertainty and fear of failure.
Jadi itu saja berkaitan dengan EM, Entrepreneurial Motivation. Dan akhir sekali, sesungguhnya 3 faktor yang sangat berkait rapat dalam konsep EM yang perlu kita tahu, iaitu yang pertama adalah motif, yang kedua adalah behavior, yang ketiga adalah goals. Ketiga-tiga ini berkait rapat dalam memastikan kita mencapai apa yang kita inginkan.